Sekarang tengah wedding. Baik. Apa nama dia? Lupa lah nama dia apa. Okay, nampak cara-cara turun tangga macam mana. Cara-cara nak tengok kalau apa wedding tu bocor ke tak. Tengok. Kita nampak lah. Kita tengok sikit. Dia turun tu maknanya okey lah tu. Okay, semua faham. Itu saja untuk hari ni. Cara wedding. Ini pun dah last minute. Okay, bye.